No. Tak. Lawan tak. Rock and roll. Oh, sorry, Sar, rangkut. Dia masuk ke? Ke kat luar? Ha? Masuk. Dia masuk tu headshot kau? Haa. Pada ke belakang kot. Lambat sial. Panggil je. Tak boleh jauh ke tadi. Panggil je, panggil je. Janganlah tukar melee babi, kau tukar melee buat apa? Puh. Memang kena main je lah. Tak, kau pegang melee sebab apa bodoh? Kau pegang melee sebab apa? Bodoh je lah. Walaupun kau boleh kill itu sebab luck kau tahu. Dan nak lari cepat kan dia? Kepala butuh ha? Dia. Apa? Jangan jangan teacher sangat saya nak main kill. Bau dah tak turun bodoh nak teacher. Kau masih tak ada apa. Dalam, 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 dalam. Headshot. Last dalam, last dalam. BL, BL. Mission accomplished. Belum, dah semua kau. Where's ya? Dah BL lah, dia kata. Allah. Bawa sofa, bawa sofa, bawa sofa. Sempat dia, sempat dia tu eh, cyclone aku. Tutung. Baling bom je lah bawah, dia luar dalam tu. Ada? Ada. Kat luar ni ada. Dah dah. Kau make it dah? A bomb has been planted. Mission accomplished. Tak dah, tak dah. Ya macam belakang sangat babi. Tak, aku semua yang di sana lah yang tak dah. Betul apa? Guys, dah lah selimut sendu. Apa dah tak tengok apa? Piu.
dua sofa, dua B. Dua B. Headshot. B eh, B eh. Office B lah si. Dah set eh. Ya, aku tak tahu nak terjun di sini, babi. Kau nuk. Cik, belakang. Tajuk betul. Mission accomplished. Bawa ramai ke? Ramai, Salmai, ramai, Salmai, ramai. Guess. Patah patah anjing. Dua keluar sofa, dua sofa. Dia masuk belakang? Tak tahu. Back up now. Fire in the hole. Kenapa? In. Pergi. Tinggal dengan cabi dulu. Okay, A dengan tangga spawn. Dalam ke? Dulu. Dalam. Yeah. Okay, ambil top, step dulu, top dulu. Okay, ambil A, in. Ayam. Sini keluar ni, pergi keluar. Tak ada. Topar tu. Aku ni atas kepala kau. Mati? Ah, dekat atas top dia. Top tangga. Set. Gibi. Atas top B eh. Ha, situ tu. Top A. Situ. Duduk. Deh, tu. Bom. Senyap. Dia lag ke aku lag? Dia teruk. Oh aku lah. Rock and load. Bos. Apa benda babi? Ada tadi kat LB. Tahu. Pas tu tak nampak adik kau jalan situ. Habis tu bawah sofa ada anjing. Atas sofa? Jaga tolong. Ya. Babi. Bodoh KS lah. Babi lah ada ni. Kan dah cakap kan tak payah kan. Dia tembak aku bukan tembak kau. Ah cantik. Cantik. Tembak bos. Atas tak ada siapa tengok. Saya bangang. Double kill. Headshot. Awesome. Nangis lah budak kau. Sian.
Oh, sofa. Mission failed. One skit. TY je. Bawa apa dia? Bagus. Alah. Aku lupa. Mana tu? Dekat ni spawn kita. Satu ni. Top bi. Di sikit. Kita bi, top bi. Top bi. Top bi spam. Top bi. Makan. Okey, satu. Bi top. Pangau tengok. Atau B kau tak tahu B kan? Team victorious. Blackshot.